Okey, so untuk video kali ini pula, cikgu akan berkongsi cara-cara melukis gambar Raja sinar pada cermin cembung. Okey, pada cermin cembung ataupun convex mirror. Okey, jadi sebelum kita melukis pada gambar Raja sinar pada kotak graf ni, kita lihat dulu macam mana peraturan cahaya yang akan berlaku pada cermin cembung. Okey. So, jadi uh, ini adalah cermin cembung. Okey, F ni titik fokus. C ni adalah Pusat kelengkungan cermin ataupun 2F. Okey, dalam uh, ni cikgu akan pakai 2F lah. Okey, so jadi kita akan pakai peraturan yang pertama iaitu cahaya selari dengan paksi utama. Okey, cahaya ni selari dengan paksi utama. Bila terkena cermin cembung, cahaya ni akan terpantul mencapah. Okey, ingat balik yang ni eh, mencapah. Okay, dalam video pertama cikgu pengenalan kepada uh, cermin cembung tu kat sini ada mencapah ataupun diverge, Okey jadi dia mencapah dari titik fokus kalau cermin cekung cahaya selari menca uh, menumpu ke titik fokus Okey cahaya selari menumpu ke titik fokus kalau cermin cembung cahaya selari dengan pasir utama mencapah dari titik fokus jadi kamu ambil daripada titik fokus ni Okey, letak Uh, pembaris dekat titik fokus letak satu lagi pembaris dekat bahagian uh, cermin cembung tu kemudian kamu garis dia putus-putus dulu ok, garis putus-putus kemudian sampai di sini baru garis lurus garis yang, yang bersambung ok, itulah maksudnya cahaya selari dengan pasir utama terkena cermin cembung terpantul mencapah dari titik fokus. Okey ini adalah cahaya nombor 1. Okey boleh. Okey untuk cahaya nombor 2 dia adalah songsangan kepada nombor 1. Okey. Nombor 1 selari terpantul mencapah. Okey kalau nombor 2 dia dia daripada atas ni ter, uh, terkena permukaan cermin terpantul selari. Jadi kita boleh tulis 1 dengan 2 ni pada laluan yang samalah cuma arah dia berlawanan. Okey boleh. So maksudnya nombor satu selari terpantul mencapah. Nombor dua dia dari mencapah atas terpantul selari dengan paksi utama. Rujukkan dia sama juga daripada titik fokus. Kan? Okay. Dia seolah-olah macam yang cermin cekung jugalah. Cermin cekung. Uh, yang pertama selari terpantul lalu F. Yang kedua lalu F terpantul selari. Oleh itu dia punya petua dia ataupun hukum uh, untuk melukis gambar Raja Sina. Okay. nombor satu dengan dua laluan dia sama, arah dia bertentangan. Okey. Untuk nombor tiga, dia melibatkan ni pusat kelengkungan cermin ataupun 2F ya eh, ataupun dalam ni simbol dia C. Okey. So jadi uh, untuk peraturan nombor tiga, okey. Mana-mana cahaya yang lalu dekat C ni akan terpantul balik pada laluan yang sama. Okey, contoh cikgu ambil atas nilah. Okey, jadi kamu letak dia cahaya dekat Uh, pembaris kamu dekat C. Okey, dia macam ni lah. Okey. Jadi katalah cahaya datang daripada sini. Okey, so ini akan jadi garisan putus-putus. Okey, nampak eh? akan jadi garisan putus-putus. Okey, so ini cahaya terpantul balik pada laluan yang sama. Arah dia bertentangan. Okey, maksudnya mana-mana cahaya yang ambil rujukan daripada 2F ataupun daripada C ni, cahaya akan terpantul balik pada laluan yang sama. So, jadi menunjukkan dekat sini adalah 90 darjah. Okey, maksudnya cahaya, sudut cahaya dengan cermin cembung tu adalah pada sudut tegak 90 darjah. Sama lah macam ni nampak. Mana-mana cahaya yang melibatkan pergerakan melalui 2F ataupun C akan jadi 90 darjah dengan cermin. So, dia akan terpantul balik pada jalan yang sama. So, ini adalah peraturan yang ketiga. Okay, boleh untuk cermin cembung. Jadi, basic kepada cermin cembung ni adalah cahaya akan mencapah. Ingat tu, mencapah. Okay, macam inilah rupa mencapah. Cahaya tu akan tersebar luas. Okay, tersebar. Kalau yang ni, kalau cermin cekung menumpu. Okay, sekarang kita nak lukis untuk cermin uh, cembung eh. Okey jadi uh, dekat ruangan distribution cikgu dah sediakan okey bahan untuk kamu download soft copy kamu boleh print dan lukis sama-sama dengan cikgulah. Okey so ini adalah untuk cermin cembung okey. Okey a uh, yang mudah je cermin cembung ni lukisan dia tak uh, lukisan dia tak sebanyak macam cermin cekung. Kalau kamu lihat cermin cekung kat sini ada 5 kan. 1 2 3 belakang ni 2. Okey ada 5 lukisan yang berbeza. Okey untuk cermin cembung ni okey cikgu buat 2 lukisan saja. Nanti kita akan bandingkan kenapa jadi macam tu. Okey boleh eh? Okey jadi untuk yang gambar yang pertama ni kita letakkan objek dekat dengan cermin cembung iaitu objek lagi dekat daripada ataupun lagi pendek daripada panjang fokus. Okey, objek ke cermin adalah u, f adalah kepada cermin adalah uh, f kecil. Jadi sebab tu kategori dia u lebih kecil daripada f. Maksudnya jarak objek lagi pendek daripada panjang fokus cermin. Okey. Jadi untuk melukis tu, okey, jadi kita pakai peraturan nombor 1. Okey. Jadi kita lukis daripada objek, okey. kita letak pembaris dekat objek. Okey, lukis. Okey. So bila cahaya daripada objek terkena cermin cembung, okey sama eh untuk lukisan ni pun uh, kita lukis tu pada pantulan pantulan cahaya tu pada garisan yang tegak ni. Okey, walaupun cermin cembung tu dekat sini cuma yang ni adalah simbol sahaja cermin cembung. Cermin, -cermin cembung tu besar. Okay. Jadi kita buat pantulan tu pada garisan tegak kat sini. Okay. Untuk melukis je lah. Okay. Kemudian uh, kita kena ingat bila cermin cembung cahaya akan mencapah. Okay. Jadi kamu letak pembaris kamu dekat F. Okay. Titik fokus yang belah kanan ni eh. Okay. Kemudian letak satu lagi dekat cahaya yang kena garisan lurus tu. Okay. Kemudian. Okay. Yang ni So, ni cahaya kena kat sini terpantul balik pada laluan mencapah. Eh. Dia akan naik atas. Okay. Okay. So ini rujukan dia adalah daripada F ni. Titik fokus ni. So ini kamu buat garisan putus-putus. Okay. Boleh. Ini nama dia cahaya mencapah. Selari dengan paksi utama mencapah dari titik fokus. So ini adalah nombor satu. Okey, jadi kita tahu nombor dua ni dia terbalik pada nombor satu. Jadi, dia punya apa ni? Dia punya cahaya ni pada tempat yang sama je lah. Jadi, kita tak nampak lah image kat mana. Jadi, untuk membuat lukisan ataupun gambar Raja Sina cermin cembung ni, kita kena pakai satu dengan tiga. Okey, peraturan satu dengan tiga. Satu selari mencapai dari fokus. Yang ketiga melibatkan 2F ni ataupun melibatkan C. Okey, jadi kamu letak je pembaris dekat 2F. Okey, satu lagi pembaris dekat objek. Okey, dekat hujung anak panah ni lah. Okey, jadi cahaya dia daripada objek terkena cermin, dia terpantul balik pada arah yang sama. Macam ni, cahaya daripada objek pergi ke cermin, terpantul balik pada arah yang sama. Okey, terpatuh balik pada laluan yang sama lah. Okey, kemudian daripada sini kamu buat garisan putus-putus. Okey, kamu buat garisan putus-putus. Sehinggalah 2F ataupun sehinggalah C. Jadi cahaya tu pergi ke cermin, terpantul balik pada laluan yang sama. Pada jalan yang samalah cahaya tu bergerak. Okey, boleh pada objek lepas tu balik pada layar sama ini adalah yang ketiga okey cahaya ketiga jadi untuk cermin cembung ni kita pakai satu dan tiga saja okey kemudian dekat manakah image yang terbentuk ini. jadi kita, macam biasalah kita akan cari persilangan cahaya jadi cahaya akan bersilang di belakang cermin kalau kamu lihat dekat sini nampak cahaya satu dengan tiga bersilang di sini so jadi image dia terbentuk di sini okey jadi image dia dalam keadaan maya Okay, imej dia dalam keadaan maya. Okey, kenapa kita katakan imej ni maya sebab dia belakang cermin. Objek depan cermin, imej belakang cermin akan jadi maya. Okey, jadi yang pertama maya. Yang kedua tegak. Okey, sebab anak panah uh, image imej ke atas, objek pun ke atas, so tegak. Yang ketiga diperkecil. Diperkecil. ataupun apa uh, virtual upright diminish okey virtual maya upright tegak diminish diperkecil VUD okey singkatan dia okey boleh jadi maksudnya untuk cermin cembung ni kita akan dapat objek di belakang cermin okey iaitu maya tegak kecil okey kita lihat pula untuk gambar rajah kedua untuk cermin cembung okey adakah dia berbeza atau sama nanti kita lihat okey so untuk yang gambar rajah yang kedua ni Okey, kita jauhkan objek. Nampak? Kita jauhkan objek daripada cermin cembung iaitu kita letak dia antara titik fokus dengan C ataupun 2F. Okey, objek berada antara titik fokus dan juga 2F ataupun C. Okey, jadi kita tengok adakah uh, image imejnya sifat imejnya berubah. Okey, jadi kita pakai nombor 1 lah macam biasa. Okey, nombor 1. Okey, macam biasa selari. Okey, cahaya selari daripada objek Okey. Okey. Siapa? eh? Cahaya daripada objek pergi ke sini. Terpantul mencapah dari titik fokus. Okey. Mencapah dari titik fokus. So, jadi daripada titik fokus tu. Okey. Titik fokus. Okey. Yang ni lah mencapah dia tu. Okey. Ni mencapah ni. Okey. So, cahaya mencapah. Okey. Kamu kena lukis putus-putus jelah. Okey. Kamu kena lukis garisan putus-putus kat sini. Okey. So ini adalah cahaya nombor 1. Okey, dia sama dia macam tadi macam uh, gambar rajah pertama tadi, okey. Selari depan mencapai dari titik fokus okey jadi uh, nombor 2 tak sesuai sebab laluan dia sama dengan nombor 1 jadi kita tak nampak persilangan jadi kita kena pakai nombor 3 okey nombor 3 iaitu letak pembaris pada objek letak pembaris pada 2F ataupun pada C eh. ok so jadi cahaya dia daripada objek terpantul balik pada jalan yang sama, laluan yang sama. So, jadi rujukkan dia daripada sini. So, dengan garisan putus-putus. Okay, boleh nampak eh? Okay. So, ini cahaya daripada objek terpantul balik pada laluan yang sama. Ini nombor 3. Okay. So, jadi persilangan dia sama juga di belakang cermin. So inilah image dia yang terbentuk. Okey, ini image yang terbentuk dia akan jadi macam ni. Okey, kecil dia kat sini. Okey, ini image yang terbentuk. Okey, jadi apa sifat dia? Okey, first tengok dia belakang cermin dia adalah maya ataupun virtual Yang kedua, tegak upright. Okey, bila kamu bandingkan objek dengan image, tegak. Yang ketiga, saiz dia diperkecil diperkecil ataupun diminish ok jadi maksudnya sifat-sifat image untuk cermin cembung ni sama gambar uh, gambar yang pertama tadi pun kita dapat view dia maya tegak diperkecil ok maya tegak diperkecil bila kita dekatkan objek dengan uh, cermin cembung dapat maya tegak kecil bila kita Jauhkan objek daripada cermin cembung pun kita akan dapat maya tegak diperkecil. Jadi maksudnya kesimpulan untuk cermin cembung ni adalah dekat mana-mana pun kita letak objek, kita akan dapat sifat imej yang sama. Okey, maya tegak kecil. Okay, dia akan sentiasa maya, sentiasa tegak dan sentiasa lebih kecil daripada objek. Dekat mana-mana kita letak objek uh, sekalipun untuk cermin cembung. Sebab tu dalam cermin cembung, lukisan dia ada satu ataupun dua je. Kan, biasanya dalam buku-buku dia buat dua sebab dia nak bandingkan dekat mana kedudukan objek tu, dia tak akan bagi kesan kepada sifat image tu. If sifat image memang tak akan berubah. Maya, tegak, kecil. Okay, berbeza dengan cermin cekung yang ada banyak gambar Raja Sina dia ada yang maya, ada nyata okay? ada yang tegak, ada yang sonsang untuk cermin cekung tapi cermin cembung ni dia maya tegak kecil sahaja okay, boleh okay, jadi itu untuk cermin cembung eh, lukisan dia tak banyak